لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين قال رب شهلي صدري ويسل لي امري واحل نقله من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد مسلمين المسماء يعني sekalian alhamdulillah pada pagi ini kita diizinkan oleh Allah untuk bertemu dan pada pertemuan ini kita akan membaca tadabbur hadis yang keempat dari kitab hadis 40 karangan al-imam nawawi Hadis yang keempat ini berkenaan dengan peringkat kejadian manusia dan pengakhirannya. Hadis yang diriwayatkan daripada Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu kal, qala qala haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiq al-masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah ثم يكون علاقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله، وشقي أو سعيد، فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة. حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيعملُ ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب، فيعملوا بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعملُ بعمل أهل النار حتى ما يكون بينهُ wa bainaha illa dira' faya'malu bi'amal ahli jannah fa yadkhuluha Muslim dan muslimat yang dikasi sekalian hadis ini bermaksud telah riwayatkan daripada Abu Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menceritakan kepada kami dan dia adalah orang yang benar lagi dibenarkan Hadinya berbunyi sesungguhnya setiap kamu dihimpun kejadiannya di dalam rahim ibu selama 40 hari sebagai nutfah sebagai air mani. Kemudian dia menjadi ketulan darah seperti tempoh tersebut juga, selama 40 hari juga. Kemudian dia menjadi ketulan daging seperti tempoh tersebut, 40 hari. Jadi 40, 40, 40. Kemudian diutuskan kepadanya malaikat maka dia malaikat itu meniupkan ruh kepadanya. Lalu dia ataupun iaitu, malaikat disuruh oleh Allah supaya menulis tempat perkara. Menulis rezeki, ajal, amal dan kesudahannya. Sama ada celaka ataupun bahagia. Maka demi Allah, tiada Tuhan di selain Allah. Sesungguhnya di kalangan kamu akan ada yang beramal dengan amal ahli syurga sehingga tidak ada di antaranya dengan syurga kecuali sehasta. Maka kitab mendahulunya lantas dia beramal dengan amal ahli neraka lalu dia pun memasukinya memasuki neraka wali azbillah. Dan di kalangan kita ada yang akan beramal dengan amal ahli neraka sehingga tidak ada di antaranya dengan neraka kecuali sehasta maka kita mendahuluinya lantas dia beramal dengan amalan ahli syurga lalu dia pun memasukinya. Hadis ini diriwayatkan oleh Al Imam Bukhari dari permulaan permulaan makhluk dalam bab permulaan makhluk atau bab sebutan tentang malaikat. Hadis yang bernombor 3336. Imam Muslim juga menyebutnya di awal kitab ketentuan pada bab bagaimanakah kejadian manusia. Hadis yang bernombor 2643. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian Hadis ini sangat penting Mengapa penting? Hadis ini sangat besar, sangat utama. Kerana dia merangkumi perbincangan tentang kejadian manusia dari awal kejadian manusia awal kedatangan manusia ke alam dunia sehinggalah ke akhir keadaannya. Sama ada dia akan kembali ke syurga tempat asal ataupun dihumbankan ke dalam melaka. Dan semuanya itu adalah hasil daripada usaha dan amalan yang dilakukan semasa kehidupan di dunia ini. Semuanya ini bertepatan dengan apa yang telah ditetapkan oleh ilmu Allah yang mana, yang mana kita tidak tahu. Sebelum kita menghuraikan tentang kandungan hadis ini, ada beberapa perkara, beberapa perkataan yang perlu dihuraikan. Antaranya ialah perkataan as-sadiq. As-Sadiq ni Nabi SAW As-Sadiq yang benar Nabi benar dalam semua perkara yang dituturkan Kata-katanya adalah benar Dan menepati realiti Al-Masduq Al-Masduq yang dibenarkan As-Sadiqul Masduq Orang yang dibenarkan Iaitu perkara yang diwahyukan kepadanya kerana Malaikat Jibril telah datang kepada Nabi membawa kebenaran dari Allah dan Allah membenarkannya pada perkara yang telah dijanjikan kepadanya. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, perkataan yujma' inna ahdakum yujma'u fi bann ummih dihimpunkan ataupun dikumpul ataupun dijaga. Yujma'u khalquhu, khalqu kejadiannya, ciptaannya iaitu daripada air kita ini diciptakan daripada air. Ha. Air yang diciptakan manusia Nutfah Air mani Asal kata nutfah ialah air yang jernih Yang dikendaki di sini ialah air mani Alaqah Ketulan darah Ketulan darah yang tidak akan kering Dinamakan alaqah Alaqah bermaksudnya melekat Kerana dia melekat pada tangan orang yang memegangnya Dia melekat pada dinding rahim Mutrah Ketulan daging iaitu ketulan daging yang besar uh, sekadar yang dapat dikunyah kecil uh, sebesar sebesar segumpal ha. kemudian muslimin dan muslimat sekalian fayasbiqu alaihi alkitab kitab mendahulunya apa maksud kitab mendahulunya iaitu apa yang telah terdapat di dalam ilmu Allah di Luh Mahfuz ataupun yang tertulis ketika kita berada empat bulan dalam rahim ibu. Itulah, kita tak banyak, Allah, ketetapan yang Allah Ta'ala tetapkan kepada kita. Baik, tuan-tuan sekalian, mari kita tengok apakah uh, maksud dalam kandungan hadis ini. Yang pertama, apa yang dapat kita faham daripada hadis ini ialah perkembangan janin di dalam rahim. Hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa janin mengalami perubahan dalam jangka masa 120 hari dalam tempoh atau dalam tempoh 4 bulan. Dia melalui tiga peringkat. Dan setiap 40 hari dia berada dalam fasa peringkat tertentu. Dalam tempoh 40 hari yang pertama, janin ini menjadi nutfah. Menjadi air mani. Bila berse, berse, berkumpulnya dua benih, sperma dan ovum. Dalam tempoh 40 hari yang pertama, dia menjadi air mani dan proses itu berlakulah. Percampuran Manakala 40 hari yang kedua, dia berubah menjadi segumpal darah. Dan dalam tempoh 40 hari yang ketiga, dia bertukar menjadi daging. Seterusnya, selepas 140 hari, malaikat diutuskan oleh Allah untuk datang meniupkan ruh. Maksudnya, waktu itulah bermulanya degupan jantung. Selepas itu, ditulislah kepadanya empat perkara. Allah Taala telah menceritakan peristiwa ini dalam Al-Quran mengenai perubahan Jan ini dan peringkat-peringkatnya. Allah Taala berfirman dalam surah Al-Hajj, akuuz billahi minasyaitanir rajim. Disebutkan juga uh, dalam surah Al-Mu'minun. Surah Al-Mu'minun Allah Taala berfirman, "Wa laqad al insana min sulalatin min ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المطغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين Maksudnya dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari pati yang berasal dari tanah. Sulalatin min tin. Kemudian kami ciptakan kami jadikan pati itu setitis air benih. Air benih nutfah. Pada tempat yang kukuh. Kemudian kami ciptakan air bening itu menjadi sebuku darah beku. Lalu kami ciptakan darah beku itu menjadi seketul daging. Kemudian kami ciptakan daging itu menjadi beberapa tulang. Kemudian kami balut tulang-tulang itu dengan daging. Kemudian setelah sempurna kejadian itu, kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya seperti manusia. Maka nyatalah kelebihan dan ketinggian Allah sebagai baik pencipta. Dalam ayat ini Allah Ta'ala menyatakan terdapat empat peringkat perkembangan seperti yang disebut dalam dalam hadis dan dalam ayat ya ayyuhan nas in kuntum fi raybin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghah Wahai manusia sekiranya kamu menaruh syak wasangka terhadap ragu-ragu terhadap kebangkitan makhluk pada hari kiamat nanti maka perhatikanlah kepada kejadian tingkatan manusia ataupun tingkatan kejadian manusia sebenarnya Allah Taala menciptakan kita dari tanah dari sari pati tanah kemudian dari setitik air benih kemudian dari sebuku darah beku jadi dalam hadis ini ditambah tiga peringkat. Iaitu, ditambah lagi. Kalau dalam ayat ini Allah Ta'ala menyatakan empat peringkat perkembangan dia sebut dalam hadis. Dan ditambah lagi tiga peringkat iaitu, jadi tujuh peringkat. Al ibnu uh, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu pernah berkata, Anak Adam ini diciptakan dari tujuh peringkat. Kemudian beliau membaca ayat. Walakala khalaqnan insan min sulalatin mintin. Apakah hikmah Allah Ta'ala menciptakan manusia Mengikut tertib, mengikut peringkat-peringkat ini Dia menepati perkembangan secara beransur-ansur Dari satu keadaan ke satu keadaan yang lain Sedangkan sebenarnya Allah Ta'ala mampu untuk mengadakannya Dengan sempurna sekelip mata Seperti mana diciptakan Nabi Adam kan? Dalam jangka masa yang cepat Susun kejadian manusia ini Ha, dan susun kejadian alam ini dalam sekelip mata. Hmm. Tetapi Allah Ta'ala menciptakan secara berperingkat-peringkat ini untuk menepati rukun sebab dan musabab. Ha, ada sebab dan musabab serta ada mukadimah dan ada natijah. Ada permulaan dan ada pengakhiran. Ataupun lebih tepat dan jelas dalam memperlihatkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala Supaya semua ini berdasarkan sebab dan musabab. Begitu juga pelajaran, pengajaran yang kita dapat ambil daripada proses yang dilakukan secara tadarus, secara beransur-ansur ini. Allah ingin mengajar hambanya supaya tenang dan berwaspada dalam semua urusan mereka. Dan jauhkan diri dari sifat tergesa-gesa. Buat satu-satu step by step. Dan di sana terdapat pengajaran kepada manusia bahawa kesempurnaan maknawi hanya akan diperoleh secara beransur-ansur. Sebagaimana kesempurnaan zahir juga terjadi secara beransur-ansur. Tidak boleh buat dalam satu hari, satu malam. Kan? Sebagaimana uh, kita tengok peringkat kejadian manusia ini berlaku proses perpindahan dari satu fasa ke fasa-fasa yang lain berlaku sehingga manusia mencapai tahap kesempurnaan akal baligh. Kemudian kahwin, kemudian dewasa, kemudian tua dan kemudian meninggal. Begitulah manusia sewajar bertindak mengikut proses yang sebegini dalam penyusunan hidupnya. Jika tidak mereka akan meraba-raba dalam dalam kegelapan. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Daripada hadis ini juga kita dapat pelajari bahawa Apabila sampai masanya kita diberikan nyawa dan ruh. Tiupan ruh. Para ulama bersepakat bahawa berlaku tiupan ruh ini pada janin setelah berlalunya 100 hari ataupun 120 hari. Selepas berlaku persetubuhan di antara suami dan isteri. Iaitu selepas sempurna 4 bulan. Masuk bulan yang kelima. Ini disebut tentang kewujudan janin dapat diketahui dengan Penyaksian dengan perlihatan boleh disaksikan, lah. boleh dicek, boleh disken. Oleh itu segala hukum hakam disandarkan kepadanya seperti hukum istilhak. Apa maksud istilhak? Nak menentukan jani ini milik siapa. Seorang mengaku bahawa seseorang yang lain adalah anaknya ataupun tidak ataupun sebaliknya selepas empat bulan. Oleh itu, bila dia mendakwa itu adalah janinnya, maka dialah bertanggungjawab memberikan nafkah. Dan hukum hakikat ini sabit kerana janin itu diyakini kewujudannya hasil daripada pergerakan yang dirasa di dalam rahim. Oleh itu juga, hikmah iddah bagi perempuan yang kematian suami ialah 4 bulan 10 hari untuk memastikan benar-benar bahawa rahimnya tidak mengandungi janin suaminya yang meninggal. Setelah berlaku tempoh tersebut, tanpa menunjukkan tanda hamil. Kita tahu bahawa ada wanita yang mengandung tapi tak nampak pun tanda-tanda kandungan itu. Perutnya kecil. Jadi Islam letak tempoh iddah bagi seorang wanita ini 4 bulan 10 hari itu untuk memastikan bahawa rahimnya benar-benar bersih. Manakala roh itu sendiri adalah nyawa yang menghidupkan manusia. Ia adalah daripada urusan Allah saja. Allah Ta'ala sahaja yang mengetahui tentang ruh ini. Bagaimanakah bentuk, bentuk ruh ini. Di ruh itu alanya. Allah. Allah Ta'ala yang mengetahui. Sebagaimana disebut firman Allah dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat ke-85. A'udzubillah minasyaitan rajim. Wa yas'alunaka anir ruh. Kulir ruhu min amri rabbi. Wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Dan mereka bertanya kepada mu, Muhammad tentang ruh. Katakanlah ruh itu adalah urusan Allah, urusan Tuhanku dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan sedikit sahaja. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Al-Imam An-Nawawi berkata dalam kitabnya Syarah Muslim, ruh ialah sesuatu jisim seni yang mengalir yang menyerap di dalam tubuh. Sebagaimana air yang menyerap di dalam dahan yang hijau. Dahan yang hijau tu ada air. Kan? Tapi di manakah air tu tak dapat di di dikumpul di diambil. Al Imam Ghazali pula berkata dalam kitabnya Ihya Ulumuddin berkenaan dengan ruh. Ruh itu adalah semata-mata jauhar. Sesuatu benda yang bergerak di dalam tubuh. Nak ambil ruh ni, nak pegang ruh tu tak boleh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam bab ini juga ada terkandung hukum hakam iaitu hukum hakam berkaitan dengan janin. Bolehkah kita menggugurkan janin? Para ulama telah menetapkan sepakat mengatakan bahawa menggugurkan janin yang ditiupkan rohnya adalah haram. Haram menggugurkan janin Para ulama mengkategorikan perbuatan tersebut sebagai jenayah yang tidak halal bagi seorang muslim melakukannya kerana dia adalah jenayah terhadap benda yang hidup, benda yang sempurna kejadiannya dan nyata kehidupannya. Dan sesiapa yang melakukannya, melakukan pembunuhan ini, pengguguran janin ini, diwajib membayar diat dengan sebab pengguguran tersebut. Dan sekiranya janin itu gugur dalam keadaan hidup dan kemudian mati dengan sebab tersebut maka dia kena bayar diat dan sekiranya dia gugur dalam keadaan sudah mati dia dikenakan denda harta benda yang lebih ringan daripada kes yang pertama muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian manakala menggugurkan janin sebelum ditiupkan ruh padanya maka hukumnya juga haram ini adalah pendapat kebanyakan fuqaha dan dalilnya ialah dalil hadis hadis sahih yang menceritakan bahawa penciptaan manusia bermula daripada air mani selepas ianya stabil dalam rahim ibu. Ha. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Imam Muslim telah meriwayatkan daripada Huzaifah bin Usaid bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza marra bin nutfati ithnani wa arba'una lailah" Wafir riwayatin bidun wa arba'una lailah, bagus Allah فصورها وخلق سمعها وبصرها وجلدها ولحمها وعظامها apabila telah berlalu 40 hari ataupun 42 malam dalam riwayat lain disebut 40 hari Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengutuskan malaikat maka malaikat datang untuk membentuknya Menciptakan pendengarannya, menciptakan penglihatannya, menciptakan kulitnya dan daging dan tulangnya nakalkan dalam kitab Jamil Ulumul Hikam karangan Ibn Rajab Al-Hambali Muka soalan yang ke-42 Dinyatakan bahawa Ada di kalangan fuqaha yang telah mengharuskan wanita untuk menggugurkan janin Yang dikandungnya selagi mana tidak ditiupkan roh Mereka melihat masalah pengguguran ini sama masalah al azlu al azal al azal ni apa ha. mengelakkan air mani lelaki daripada sampai ke rahim perempuan ketika nak nak kemuncak tu si suami menarik dan ter dilepaskan di luar al azlu dipanggil ini adalah pendapat yang lemah bagaimanapun kerana janin adalah anak yang bermula kejadiannya dan mungkin sudah terbentuk kejadiannya sedangkan masalah al-azlu tidak ada kaitan pun dengan dengan janin bahkan al-azlu hanya penyebab tertegahnya kejadian anak kadang-kadang kadang-kadang perbuatan ini juga tidak dapat mencegah atau menegah kehendak Allah dalam menciptakan anak walaupun berlaku begitu kadang-kadang kadang, -kadang, kadang, -kadang belum berlaku juga kejadian manusia muslimin dan muslimat yang mati Allah sekalian uh, disebutkan lagi dalam kitab Ihya Ulumuddin karangan Al Imam Al Ghazali jilid yang kedua muka surat yang ke-51 dalam bab Al Azal ni. Al Azal sama sekali ataupun Al Azal ini tidak sama kes pengguguran dan menanam anak hidup-hidup. Kerana perbuatan itu adalah jenayah terhadap kejadian yang telah sedia ada. Kejadian manusia ada beberapa peringkat. Peringkat pertama ialah jatuhnya air benih lelaki atau air benih lelaki, air mani lelaki suami ke dalam rahim wanita dan bercampur dengan air mani perempuan itu, lalu dia bersedia untuk menerima kehidupan. Merosakkan kejadian ini adalah satu jenayah. Dan sekiranya air mani telah bertukar menjadi segumpal darah, maka merosakkannya adalah jenayah, jenayah lebih keji. Dan sekiranya telah ditiup ruh dan telah ditetapkan kejadiannya, Maka kejadian ini bertambah keji lagi. Kemuncak kekejian ataupun ke, kemuncak kekejian di dalam jenayah ini ialah apabila anak terpisah dari rahim dan lahir dan dalam keadaan hidup, maka mereka membunuhnya. Itu sangat keji lah perbuatan membuang anak, membuang bayi yang kita tengok hari ini semakin ber, berleluasa di mana-mana. Semoga Allah Ta'ala menyelamatkan umat Islam daripada jenayah ini. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian seterusnya uh, ilmu Allah berkaitan dengan pengetahuan Allah kepada setiap sesuatu kita tahu bahawa Allah Taala ini alim maha mengetahui semua kejadian makhluk semua perkara semua kejadian makhluk ini diciptakan atau sebelum diciptakan dalam pengetahuan Allah semua perkara yang berlaku pada makhluk sama ada iman, taat, ad, kufur, maksiat, bahagia, celaka, semuanya berada dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa taala dan kehendak Allah. Ilmu Allah, kudratullah, iradatullah. Banyak nas yang menyebut berkenaan dengan penetapan dan penentuan Allah ini. dalam hadis yang diwakilkan oleh Al-Imam Al-Bukhari الواحده <سؤال> كان على, على, علي من أبي طالب وهو نبي صلى الله عليه وسلم سعد ما من نفس منفوس منفوسة منفوس منفوسة إلا وقد كتب الله مكانها من الجنة أو النار وإلا قد كتب شقيه أو سعيدة فقال رجل يا رسول الله أفلا نمكث على كتابنا وندع العمل فقال اعملوا فكل ميسر لما خلق له. يعملوا فكل ميسر لما خلق له. اما اهل السعاده فييسرون او ييسرون ليعمل لعمل اهل اهل السعاده. واما اهل الشقاوه فييسرون لعمل اهل الشقاوه. ثم قرأ فأما من أعطى واتقى bil husna. Hadis ini memang sangat menarik. Perkongsian dia. Bermaksud hari ini, tidak ada satu jiwa yang bernyawa. Kecuali Allah Ta'ala telah menulis tempatnya sama ada di syurga ataupun di neraka. Di syurga ataupun di neraka. Celaka ataupun bahagia. Lalu ada seorang lelaki bertanya. Wahai Rasulullah, Adakah tidak boleh kita hanya berpegang dengan kitab ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah untuk kita dan kita tak payah beramal. Dah Allah Taala tentukan kita ni di mana penghujungnya maka kita berserah jelah tak payah beramal. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab kamu hendaklah beramal. Tak boleh. I'malu. Kena beramal. Fakullun muyassarun lima khuliqalah dan setiap orang ini akan dimudahkan untuk melakukan amal. Manakala bagi orang ahli bahagia, ahli syurga, mereka akan dimudahkan untuk beramal, melakukan amalan ahli syurga. Manakala ahli neraka, mereka dimudahkan untuk melakukan amal ahli neraka, ahli syurga. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat fa man a'ta wa wa saddaqa bil husna. Okay. Ahli celaka ahli neraka mereka dimudahkan untuk melakukan ahli ahli perbuatan ahli neraka. Disebut ada pun orang yang memberikan apa yang ada padanya ke jalan kebaikan dan taqwa, mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan larangan Allah, maka kami akan memberikannya kemudahan yang baik. Kemudian orang itu, orang itu akan mendapat kesenangan syurga. Sebaliknya, orang yang bakhil daripada melakukan kebajikan dan merasa cukup dengan kekayaan dan kemewahan, maka sesungguhnya kami akan memberikannya kemudahan dan akan mendapat kesusahan dan kesengsaraan. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Oleh kerana itu, ilmu Allah ini tidak menghalang ataupun tidak menafikan ikhtiar dan tujuan niat para hamba kerana ilmu ada bersifat yang tidak memberi kesan. Allah Ta'ala memerintahkan makhluknya agar beriman dan taat serta melarang mereka daripada kufur dan melakukan maksiat. Ini semua adalah dalil bahawa hamba mempunyai ikhtiar dan niat untuk mencapai keinginannya. Kalau tidak, maka suruhan Allah hanyalah sia-sia. Sedangkan sia-sia itu adalah mustahil bagi Allah Subhanahu SWT. Ta Allah Taala berfirman dalam ayat yang lain, "Wanafsi wa ma sawaha, faalhamha fujurha wa taqwaha, qad aflah man zakkaha, wa qad man dassaha." Demi diri manusia yang menyempurnakan kejadiannya dengan kelengkapan yang sesuai dengan kejadiannya. Satu Allah Taala mengilhamkannya untuk mengenal jalan yang membawa kepada kejahatan dan jalan yang membawa kepada ketakwaan. Qad aflaha man zakkaha sesungguhnya berjayalah orang yang menjadikan dirinya bersih. bertambah Pertama tambah bersih dengan iman dan amal kebajikan. Dan sesungguhnya hampalah orang menjadikan dirinya yang sedia bersih itu kusut khaba mandasaha yang menjadikannya kotor membenamkan kebersihannya dengan sebab kekotoran maksiat muslimin dan muslimat yang dalam mati Allah sini kita tidak tahu ilmu Allah kesudahan kita macam mana yang kita diminta untuk ber berusaha kemudian ada orang berhujah dengan qadar dengan ketentuan Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, Allah Ta'ala memerintahkan kita supaya beriman dan mentaati Allah. Dan Allah Ta'ala melarang kita daripada kufur dan melakukan maksiat. Itulah taklif, itulah tanggungjawab, itulah arahan kepada kita. Apa yang telah ditentukan oleh Allah kepada kita sama ada kebaikan ataupun kecelakaan. Dan kita tidak mengetahui dan kita tidak mempunyai ilmu mengenainya. Maka kita tidak akan dipersoalkan Tentangnya Oleh sebab itu Mereka yang sesat, mereka yang kafir Ataupun mereka yang fasik Tidak boleh berhujah Bahawa itu adalah ketentuan Allah Takdir Allah, iradah Allah Sebelum berlakunya perkara tersebut Tidak boleh dia kata, saya ni dah Allah Ta'ala takdir ke ahli neraka Tak boleh dia tak boleh berhujah sebegitu Kerana Allah Ta'ala berfirman وَقُلِ fasayarallahu 'amalakum اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ Katakanlah wahai Nabi Muhammad, beramallah kamu. Beramallah kamu melaksanakan segala yang telah diperintahkan. Maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang yang beriman akan melihat apa yang mereka kerjakan. Adapun selepas berlakunya sesuatu yang telah ditakdirkan, maka berhujah dengan ketentuan tersebut adalah dibenarkan. Kerana seorang mukmin akan mendapat kerehatan ketika dia tunduk dan kepada qada dan qadar Allah dan Allah taala hmm, apa yang berlaku sama ada kesenangan ataupun kesusahan akan sentiasa mendapat Allah taala akan sentiasa memberi kebaikan kepada orang mukmin muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian Bagaimana tentang penentuan amalan dan kesudahan amalan manusia? Al-Imam Al-Bukhari meriwayatkan hadis daripada Sahal bin Sa'ad bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'mal bil khawatin." Setiap amalan itu dikira dengan penutupnya. Maknanya di sini, sesiapa yang ditentukan, yang ditulis baginya iman dan taat pada akhir umurnya, kemungkinan dia kufur dan mengingkari Allah dalam tempoh tertentu kemudian Allah Taala memberikan kepadanya peluang taufik petunjuk kepada iman dan taat sebelum umurnya berakhir dan dia dapat mati dalam keadaan yang beriman dan dia dapat masuk syurga itu adalah ketentuan Allah dan sesiapa yang dituliskan ditetapkan ke atasnya kufur dan fasik di akhir umurnya Kemudian, dia beriman dan mentaati Allah dalam tempoh masa tertentu. Kemudian, Allah Ta'ala membiarkannya ataupun tidak menghiraukannya lantaran usaha ataupun amalan ataupun keinginannya sendiri. Lantas, dia menuturkan kalimah kufur. Dia beramal dengan amal ahli neraka. Dan dia mati dalam keadaan sedemikian, maka dia akan memasuki neraka. Oleh itu, jangan kita terkeliru yang kita tertipu, yang kita merasa lemah, yang kita berputus asa dengan keadaan zahir manusia. Kerana ukuran sebenar adalah pada pengakhirannya. Husnul khatimahnya. Dan kita yang tidak tahu bagaimana pengakhiran hidup kita, kita kena memperbanyakkan, memohon kepada Allah supaya menetapkan kita di atas kebenaran dan memberikan kita husnul khatimah kesudahan yang baik. Allahumma nas'aluka husnal khitam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada kita dengan doa ya muqallibal qulub thabit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub thabit qalbi ala dinik, wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati kami di atas agamamu. Al-Imam Muslim pernah meriwayatkan hadis qulubu bani adam baina اصبيعي من اصابع الرحمن عز كقلب واحد يصرفه كيف شاء اي يصرفه كيف يشاء ثم قال يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ده لم روايتين lain Nabi Muhammad SAW bersabda sesungguhnya hati anak adam ini berada di antara dua jari Ar-Rahman seperti hati yang satu dan dia merubahnya sebagaimana dia kehendaki kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa ya musarrifal qulub sarif qulubana ala ta'atik wahai Tuhan yang membalikkan hati tetapkanlah hati kami dalam ketaatan kata kepadamu Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian berkenaan dengan kesudahan yang baik ataupun buruk ini semuanya menjadi rahsia Allah Al Imam Ibn Hajar Al Haytami pernah berkata Sesungguhnya kesudahan yang buruk dan kita minta berlindung daripadanya wali iazubillah adalah dengan sebab bisikan batin bisikan hati si hamba itu sendiri dan manusia tidak mampu melihatnya ajakan-ajakan uh, tu nak buat jahat nak buat baik itu ajakan-ajakan bisikan-bisikan yang menjadi peperangan dalam jiwa manusia begitulah juga kadang-kadang kita tengok seorang lelaki beramal dengan amalan ahli neraka. Sedangkan pada batinnya, terdapat satu sifat kebaikan yang tersembunyi yang menguasainya pada akhir umurnya. Dia buat jahat tapi hati batinnya dia nak buat baik tapi dia tak mampu. Tapi hati itu sentiasa berperang. Nak buat baik, nak buat baik dan benda itu terzahir pada akhir umurnya. Maka ini melayakannya mendapat kesudahan yang baik. Dia tak suka benda, -benda maksiat ini tapi dia tak mampu nak melawan. Tapi hatinya nak buat baik. Dan benda tu dengan izin Allah berlaku di akhir akhir kehidupannya. Disebut Abdul Aziz bin Daud telah menceritakan kepadaku bahawa aku hadir di sisi seorang yang sedang menghadapi kematian dan diajarkan kepadanya dua kalimah syahadat. Dan lelaki yang mengajarkan itu berkata, dia telah kufur dengan kalimah syahadat. Lalu dia bertanya khabar tentangnya semasa hidupnya, maka si mati itu adalah penagih Arab. Lalu berkatalah Abdul Aziz kata pengarang ni pelihara diri kamu semua daripada dosa-dosa kerana sesungguhnya dosa-dosa itu akan menjerumuskan si fulan ini ke dalam kekufuran kita kena beringat berhati-hati supaya apa amalan yang kita buat sewaktu kita hidup ini supaya tidak menjadi sebab untuk kita sukar untuk menuturkan keimanan untuk kita مبر الشهاده. يعني ونعم الله تعالى. ممري كتاب حسن الختام. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا بسوء الخاتمه. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. كتاب اخيرين ان يعني تسبح كفاره لصلاه العصر. سبحانك اللهم وبحمدك. اشهد ان لا اله الا انت. استغفرك واتوب الي. والعصر إن الإنسان لفي خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته